Seperti yang kita tahu, Anjuli kini sedang memberikan bantuan kepada golongan-golongan asnaf. Dan di Instagram beliau menyatakan bahawa artis yang bernama Nova Zura mendermakan seamount duit kepada Anjuli, dan juga amount diberikan adalah untuk memberikan sumbangan kepada mereka-mereka yang memerlukan pada waktu COVID-19 ini. Untuk yang lebih lanjut, jom kita saksikan video ini. Kita tak ada rezeki nak belanja lebih. Setakat ni je lah. So agaknya sampai sini je lah. Kata kita balik je lah eh. Kita balik je lah sambung esok. So lepas tu, tuk-tuk adalah kakak. Kakak DM. Kakak artis kita DM. Anju nak contribute. Kata lepas tu okay. Boleh juga kak. Anju boleh lah pergi sambung beli. Ya Allah, dia punya amount yang dia transfer kat Anju. Terkejut Anju. Dia tahu siapa tak? Kak Fazura kita. Lepas tu, dalam pada tu sebab cakap kat dia nak beli, nak fokuskan beli untuk susu anak. Lepas tu nak beli burger. Kita selalu beli burger kat Taman Semarak, kat Orex Burger tu. Abang tu pula beratus-ratus dia kasih eh. So, I nak what we can learn from this is, I rasa kan, kalau kita nak buat satu benda elok tu kan, walaupun kita nak tambah tadi lagi makanan tapi tak ada rezeki, Allah akan juga memberi jalan untuk memudahkan kerja kita. So Anju nak cakap thank you so much Kak Fazura.